Perubahan yang pertama yang berlaku akibat daripada perluasan kuasa British di Myanmar adalah berlakunya penghapusan sistem pentadbiran tradisional. Okay, sistem pentadbiran beraja atau monarki di Myanmar telah dihapuskan. Okay, setelah British berjaya menawan Myanmar Utara. Okay, British terus menjadikan ketiadaan putera raja yang layak untuk ditabelkan sebagai waris takhta kerajaan sebagai alasan untuk menghapuskan sistem beraja di Myanmar. Okay, sistem pentadbiran tradisional seperti Myong Tungi, Tai Tungi, Hud Dao, Tanah Baing telah dihapuskan. Okay, semua ini akibat daripada pengubahsuaian dalam pentadbiran British di Myanmar. Pertama, mengakibatkan penghapusan sistem pentadbiran tradisional. Pengubahsuaian dalam pentadbiran British di Myanmar kedua adalah berlakunya pertukaran sistem pentadbiran barat menggantikan sistem pentadbiran tempatan. Okey, di mana British telah melantik sebahagian daripada ahli hutau sebagai pegawai kerajaan yang dibayar gaji tetap. Okey, walaupun mereka tidak mendapat sokongan daripada pembesar tempatan, namun British meneruskan pentadbiran barat ini untuk membolehkan British menguasai ekonomi Burma. Okey, akibat daripada desakan daripada penduduk tempatan agar sistem Tanah Baing dikekalkan, okey, walaupun begitu British tetap menolak cadangan tersebut, di mana Sir Charles Crosswhite telah merancang untuk menjadikan kampung-kampung sebagai satu unit pentadbiran. Okay, ini membolehkan mereka menangkap pesalah-pesalah jenayah terutamanya yang untuk dipertanggungjawabkan di lingkungan kawasan kawasan tersebut. Jadi satu atta baru telah diperkenalkan oleh British untuk mengukuhkan kedudukannya di Myanmar. Okay, ini adalah gambar Suli Pagodah yang dibina 2300 tahun dahulu. Okey, pelaksanaan undang-undang yang ketiga. Pengubahsuaian yang ketiga adalah segi pelaksanaan undang-undang barat. Okey, ataupun Common Law British. Okay, pada tahun 1889, undang-undang kampung Myanmar diperkenalkan untuk membolehkan pelaksanaan majlis kampung dikuatkuasakan. Itu seperti yang saya kata tadi, dari segi penguatkuasaan undang-undang tu dari peringkat yang bawah, kampung, mukim, daerah, negeri ataupun wilayah. Okay, semua itu disusun semula oleh British untuk memudahkan pengukuhan kuasanya di Myanmar. Berdasarkan undang-undang tersebut, ketua kampung akan dilantik sebagai pegawai kerajaan dan bertanggungjawab menjaga keamanan dan mengutip cukai di kawasan kampung mereka. Okay, ini semua memudahkan lagi, melicinkan lagi pentadbiran British di Myanmar melalui pelaksanaan undang-undang barat yang lebih tersusun dan efisien. Okey, inilah contoh bangunan Justice of Yangon di Myanmar yang dibina tahun 1905. Okey. Perubahsuaian yang keempat adalah dari segi pelaksanaan sistem pentadbiran yang diambil dari India digunakan di Myanmar di mana British telah menggunakan corak pentadbiran berdasarkan dasar liberal yang disesuaikan dengan pentadbiran tempatan di wilayah Pegu. Okay, wilayah Pegu dibahagikan kepada 5 buah daerah dengan setiap daerah diketuai oleh seorang pesuruhjaya daerah berbangsa Inggeris. Okay, daerah-daerah mula dibahagikan kepada bandar-bandar kecil di bawah seorang pegawai bandar atau Miyook, di mana setiap bandar dipecahkan kepada sistem bulatan dengan seorang ketua sebagai penasihat. Sistem ini mirip kepada sistem yang terdapat di India kerana pegawai-pegawai Inggeris yang dilantik pernah berkhidmat di Bengal dan Madras di India. Okay, ini contoh City Hall. Ini yang dibina tahun 1925 di Yangon.
pengubahsuaian pentadbiran yang kelima adalah dari segi struktur pentadbiran British. Struktur pentadbiran British, di mana Myanmar Utara telah dibagikan kepada 14 buah daerah. Di mana, setiap daerah ini di mana Burma pada itu menerima seorang pesuruhjaya British yang pertama, iaitu Sir Charles Bernard, yang telah mengusulkan supaya pentadbiran awam dan penghutang cukai dijalankan melalui wakil-wakil tempatan dan mengikut peraturan tempatan. Okay? Namun pengganti beliau Sir Charles Crosswhite ni menjalankan pentadbiran mengikut sistem yang digunakan di India ni sebagai contoh untuk dilaksanakan di Myanmar. Ni inilah bangunan telegraf ni yang dibina tahun 1917. Di pengubahsuaian pentadbiran British di Myanmar yang keenam ialah melalui penubuhan Dewan Perundangan. Dewan Perundangan. Pada tahun 1897, pemerintah British di Myanmar telah melakukan perubahan terhadap sistem pentadbiran di peringkat pusat, di mana jawatan kuasa, jawatan ketua pesuruhjaya iaitu ketua eksekutif pada peringkat pusat telah dinaikkan taraf ni menjadi Lieutenant Governor. Lieutenant Governor yang pertama ialah Arthur Pate, bagi membantu Lieutenant Governor ni dalam pentadbiran. Maka British telah menubuhkan Majlis Perundangan. Majlis Perundangan. Okey, dalam Majlis Perundangan ini terdapat 9 orang ahli yang terdiri daripada pegawai-pegawai kerajaan dan ahli-ahli yang dipilih atau dilantik oleh Lieutenant Governor. Okey, perubahan pentadbiran, pengubahsuaian pentadbiran yang ketujuh kita melihat dari segi perubahan dasar yang diperkenalkan oleh British di Myanmar. Selepas tahun 1897, British telah melakukan beberapa perubahan dalam dasar penjajahannya di Burma. Contohnya yang pertama, mewujudkan jawatan-jawatan tinggi untuk menambahkan kecekapan pentadbiran. Yang kedua, terlibat secara aktif dalam hal ehwal kerajaan untuk memajukan kegiatan ekonomi. Dan yang ketiga, meningkatkan kebajikan rakyat Myanmar. Okey, ini adalah dasar yang baru yang dibuat oleh British untuk mengukuhkan kedudukannya di Myanmar. British juga telah membuat satu pengubahsuaian dalam pentadbiran dengan memperkenalkan Dewan Perundangan. Okey, pada tahun 1909, jumlah anggota Dewan Perundangan telah ditambah menjadi 15 orang. Okey, pada tahun 1920, anggota Dewan Perundangan meningkat menjadi 30 orang. Okey, di mana golongan pedagang mempunyai wakil terbesar dan diikuti beberapa orang Myanmar sebagai anggota dewan tersebut. Okey, ini contoh pengubahsuaian dalam pentadbiran British di Myanmar. Okey, di sini ada dua contoh soalan yang pelajar boleh cuba untuk menjawab berdasarkan kepada penerangan dari segi penyusunan fakta. Pertama, soalan yang pertama, jelaskan pengubahsuaian pentadbiran British di Myanmar pada abad ke-18. Okey. Soalan kedua, nyatakan kesan pengubahsuaian pentadbiran British di Myanmar pada abad ke-18.